Zaid bin Yusuf. Mudah-mudahan majlis dilimpahi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Majlis diteruskan lagi dengan menyaksikan tayangan video korporat IPG Kampus Ipoh. Dipersilakan. Bayangkan jika kita dapat memanfaat setiap ilmu yang dipelajari serta mampu meningkatkan kualiti pendidikan. Ilmu mencetus inovasi, melahirkan kreativiti dan memacu pendidikan negara bertaraf dunia. Hidup umpama pengembara ilmu datang dari satu titik permulaan. Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh telah mula diasaskan di Kanga Perlis. Pada 1 Januari 1977, institut ini telah ditempatkan sementara di Maktab Perguruan Ipoh Jalan Dairi sebelum dipindahkan sementara di Kampung Datuk Ahmad Said Manjur Ipoh dan dikenali sebagai Maktab Perguruan Ipoh Baru. Kampus tetap di Hulu Kinta telah siap sepenuhnya pada 1 Jun 1983 di kawasan seluas 42.5 hektar di Hulu Kinta, Perak. Kini, Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh telah berkembang maju selari dengan kemajuan teknologi yang sedang pesat membangun. IPG Kampus Ipoh terus memorak langkah dalam melahirkan guru-guru berilmu, beriman, berakhlak, kreatif dan inovatif demi kesejahteraan diri dan negara seiring dengan falsafah institut, visi IPG sebagai meneraju kecemerlangan pendidikan guru dan misi IPG untuk melahirkan guru yang kompeten dan berjiwa pendidik melalui program pembangunan guru yang dinamik ke arah pendidikan bertaraf dunia. IPG Kampus Ipoh dibarisi oleh kepimpinan yang unik, berilmu, mampan dan berwibawa. Pentadbiran IPG Ipoh diterajui oleh seorang pengarah dan seorang timbalan pengarah serta ketua-ketua jabatan dan unit sokongan bagi meningkatkan kecekapan dalam bidang akademik, kurikulum, latihan dan bimbingan. Sejajar dengan era globalisasi yang mencabang, IPG Kampus Ipoh menawarkan pelbagai pengajian dalam bidang pendidikan yang merangkumi pelbagai program di peringkat ijazah sarjana muda perguruan dan diploma. Dengan fasiliti pembelajaran yang kondusif dan serba lengkap, IPG Kampus Ipoh turut menyediakan liputan internet secara menyeluruh di kawasan kampus dan asrama bagi semua kakitangan dan pelajar Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh. Penggunaan ICT dalam pembelajaran dan pengajaran diberi penekanan bersesuaian dengan teknologi maklumat komunikasi. Selain itu, persekitaran yang ceria dan selesa memudahkan pelajar beriadah sambil mengulang kaji pelajaran. Samping akademik, pelbagai program lain juga turut difokuskan dalam membentuk guru yang berkualiti. IPG Kampus Ipoh mengimplementasikan pelbagai aktiviti kurikulum kepada semua pelajar yang dapat meningkatkan prestasi pelatih secara optimum. Khusus Bina Insan Guru merupakan satu wahana ke arah pembinaan dan pembentukan kualiti insan guru yang dihasratkan selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan dan falsafah pendidikan guru. Bagi memastikan kualiti guru yang dihasilkan, para pelatih dilengkapkan dengan latihan pengalaman berasaskan sekolah dan menjalani praktikum agar segala teori yang dipelajari dalam kelas dapat diaplikasikan di dalam situasi sebenar bilik darjah. Selain itu, bagi meningkatkan tahap profesionalisme keguruan, tokoh-tokoh yang terkenal sering dijemput bagi memberi ceramah dan motivasi buat semua pelajar. Bengkel, seminar, forum serta aktiviti penyelidikan diadakan bagi menambah ilmu dan kemahiran kepada staf institut. Ternyata, potensi dan kreativiti yang ada dalam kalangan warga IPG Kampus Ipoh mampu meraih anugerah-anugerah inovasi di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. IPG Kampus Ipoh akan terus berusaha dalam melahirkan guru yang berupaya membentuk modal insan dan
generasi Minda kelas pertama. Segalanya bermula di sini, Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh. Pembangunan guru yang dinamik ke arah pendidikan bertaraf dunia. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih atas tayangan video korporat sebentar tadi yang disediakan oleh Jabatan Teknologi Pendidikan dan Multimedia IPG Kampus Ipoh. Seterusnya,